stikernya guys. Ada pen satu dekat sini. Itulah pen ni. Lalu tengok ni. Dan ayo kita unboxing. Ayo kita. Ini unboxingnya guys. Unboxing. Ini tempatnya guys. Ini. Wah, stiker yang ni je keluar. Ini tak keluar lagi. Ayo kita buka yang. Ayo kita keluar yang lagi. Keluar. Ayo kita letak di sini dulu. Dan tengok ni stiker. Semua orang sorry lah kita buat terbalik. Stiker. Ayo suka stiker. Ayo suka stiker. Stick. Sekarang ayo kita ambil buku melekat. Dan ayo kita lekat yang ini ke yang ini guys. Yang ini ke yang ini. Yang ini dulu. Okey. Sorry lah adik saya bising ni. Ayo kita tampal di buku ini. Picasso. Dan ayo kita buka page yang sesuai. Ini page yang sesuai. Ayo kita tampal stiker. Pertama kita nak yang mana? Yang mana? Yang ni ke? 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 Ke yang bawah-bawah? Nak yang ni dulu ni. Oh, okey. Kita buka guys. Oh, sebesarnya stikernya guys. Stiker. Dan ayo kita tampal dekat mana? Sini ke berapa? Sini. Okey. Udah lembu. Dan kita look next. Yang mana? Yang mana? Pilihlah. Korang nak yang ni pula? Ni? Okey. Saya ikut korang. Oh, tengok ni. Ini macam craft macam tu. Dan korang sikit tampakkan. Dekat bawah ni. Bawah ni. Okey. Ayo kita tampal di bawah ini. Dan kita next. Kalau nak yang susu ni. Ni. Oh. Ayo kita tampal susu ni. Korang rasa susu ini disesuaikan di mana? Di sini. Okey, ayo kita tampal susunya guys. Stikernya guys. Dan ayo kita pergi ke next step. Next step guys. Make. Dan korang nak yang mana? Kau nak yang bawah ni? Bawah sekali. Ni. Oh, bukan? Oh, ni.
Ni sekejap Wah. Kau nak tampal kat mana? Kat sini? Sini muat ke? Okey, cuba. Muatlah guys. Sini. Okey. Dan kita boleh muat guys. Selesai guys. Kita patut subscribe guys. Tengok ni guys. Atas 2, bawah 2. Dan air kita raka next time. Kau rasa korang nak yang mana? Kau nak yang ni. Okey. Dan kau rasa patut tampal di mana? Sekarang? Dekat sini? Dekat sini? Okey. Dan lembunya guys. Lembu. Ini pasal lembu. The farm of the lembu. Dan next korang nak yang di mana? Yang mana? Kau nak yang ni? Okey. Jom. Ayo kita dapat. Kat sini. Ini guys. Ayo kita suka guys. Like dan subscribe. Tengok ni guys. Dan ayo kita ke round next 666. Jadi korang nak yang mana? Ni. Okey. Kau nak yang atas. Ni ke yang bawah ni? Atas ni? Okey. Saya kesalahan. Saya ingatkan dia satu-satu tu mempunyai sama-sama. Dengan saya. Silly me. Kat bawah ni. Bawah lembu sini. Okey. Cari. Sorry lah. Ya je. Saya ni. Saya boleh pasang. Koyak aja. Kita pasang. Dah siap pasang balik. So, ayo kita akan next round. Orang lain. Yang ni. Ni sebelah bunga ni. Okey. Bulat dan besar. So, ini katakan. Tak dekat sini. Mak tu.
Tak boleh. Tak boleh gabung ni stiker yang lain. Nanti jadi tak betul. Kalau dekat bawah ni. Ya. Okey. Kita tampal di bawah. Ini dah. Then next around. Kurang ini 3 je lagi. Ni. Okey. Ni. So, kalau nak tampal dekat mana? Kat sini. Dekat sini macam ni. Sini. Ni kan. Saya tahu dah apa yang korang nak kan. Ini kan. Ish. Asalale. He. Dojua di dadado. Korang rasa nak tampal yang ni dekat mana? Ini kan? Ini kan? Korang bawah ni? Sini? Nah, okey. Tak boleh. Korang nak macam ni? Sini? Jauh sikit macam tu. Korang nak sini? Okey. Dan yang last kali. Ini guys. Ini besar. Tahu nak letak di mana guys. Kita cari dulu guys. Apa itu? So, korang rasa yang ni boleh tampil kat ni. Kat bawah kan ni. Bawah sekali. Ni. Macam ni boleh muat ke? Kau rasa muat? Muat? Okey. Muat, like dan subscribe. Kalau tak muat, tak payah like atau subscribe. Muat lah guys. Terima kasih guys. So, itu saja video. Dan kita tengok ni. Cantik. Dan itu saja video kita hari ini. Sesilap pula. Asyik salah juga. Dan kita akan kedua. Yang kedua ni. Yang kedua apa dah special lagi. Yang kedua ni. Ni. Okey. Ayo, start tampal. Dekat sini. Okey. So, yang kedua ni. Okey. Nak ni? Betul. Okey, betul. Gerak. Oh, ya. Yang sini. Boleh? Betul. My. Dan next. Mana guys? Yang mana? Yang mana? Yang kuno ni? Kuno? Okey.
Gunung sangat bertuah. Aku jangan nangis, kita pergi bau susu. Tengok ni guys. Yang sini. Ish. Kalau si bawah ni. Bawah ni. Ni. Oh, bawah ni. Okey. Bawah ini. Cici jatuh. Ini. Okey. So yang ni kau rasa nak tampal dekat mana? Dekat sebelah. Ni sebelah ni. Bawah ni. Okey. Sensor. And I'll go next. Rumah ni ke? Rumah ni. Nak, rumah ni. Nak. Kasih. Sekejap. Kasih. Sekejap. Dan ini rumah ini. Rumah ni. Macam kan rumah ni? Takkan rumah. Rumah ni kecil je. Muat je. Kat mana guys? Dekat bawah ini. Ni. Okey. Pipa popi tak ni. Dan tengok ini. Dan ayo kita next. Manakah saya next? Yang ni. Okey. Korang sakit buat tampil kat ni. Ni. Okey. Cantik kan guys? So sekarang ni mana? Belakang ni? Belakang ni ada ke rumah belakang ni? Tak ada rumah belakang, tak ada. Tapi pokok ada. Apa pokok? Nak? Mana? Ni. Nak. Iya, hai. So, korang nak tampil sini. Mana? Dekat mana?
Tengok ni guys. Dan next part. Korang nak yang mana? Ada banyak lagi. Yang ni. Okey. So, korang rasa yang mana? Dekat mana ini? Lebih dekat sini. Ya, sini. Okey. Dia tengah macam dia memang tengah macam tu sebab tengah work macam tu. Next guys. Tu. Yang ini. Okey. Ininya guys. Ini macam farmer. Guys. Pada para hari ini ini. Ya, kan? Oh, sini. Ya. Okey. Dah. Dan next. Ini. Ini guys. Asal kita pakai lekat jimat. Ni. Di sini. Ya. Okey. Dan next. Watch. Yang mana ni? Okey. Ani pun ada abe. Oi. Guys. Guys, dekat sini. Sini. Okey. Macam ha.
macam meme. Dia macam meme cuci ni. So next one. Yang ni. Okay. Mana? Oh, dekat bawah ni. Buat tu. Dekat bawah ini. Dekat bawah ni. Mat. Mat tak, guys. Apa ini, guys? Sekejap, guys. Siap, guys. Dan ayo kita next. Itu tuh. Connect. Okay. Connect mana? Rumah ni. Okay. Siapa perasaan duit ni? Duit. Okay. Duit, guys. Duit nak tambahkan kecil je duit ni. Kat sini. Ya. Okey. Yang ni lah tampal. Macam duit jatuh macam tu. So, kita next. Kau nak rumah ni. Rumah dia ni. Rumah ni. Okey. Tampal dekat mana? Dekat sini. Botol kat tengah. Boleh. Boleh guys. Ini guys. Jodoh. Ambil. Oh, aku nak yang ni. Oh. Ni. Kalau yang ni. Nak yang ni. Ni. Nak yang ni. Ni. Okey. Ya. Guys. Mana pendidikannya? Ke sini. Sini boleh tak guys? Ni. Macam ni kan? Ni. Ya. Okey. Itu saja kita hari ini guys.
guys. Don't you like then? Like, subscribe, thumbs up.